Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Puan Zarkashi, mempersoalkan langkah signifikan diambil Menteri Ekonomi Rafizi Ramli untuk memulihkan ekonomi negara. Katanya ahli Parlimen Pandan itu sekurang-kurangnya perlu memperkenalkan polisi baru untuk meningkatkan ekonomi rakyat. Puat turut mempersoalkan apakah dasar yang lebih baik daripada bantuan rakyat satu Malaysia. BRIM diperkenalkan 2012 ketika pentadbiran bekas Perdana Menteri Najib Razak untuk meningkatkan pendapatan boleh guna isi rumah dan merapatkan jurang pendapatan rakyat. Puat turut mempersoalkan jika Rafizi tiada persiapan menjadi menteri, selain mengingatkannya menteri perlu mempunyai idea luar biasa untuk mempertahankan kerajaan perpaduan.